Hello, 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 hello. Terima kasih kerana anda memilih Kokoci TV. Nina mimpi ke? Nina nak suka? Nina nak ketawa sayang? Kenapa sayang macam tu? Nina sejiko. Nina, kau apa sayang? Nina ya. Nina kau apa sayang? Apa? Saya siapa buat Rina? Gah, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey, 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Sumpahan mulut aku.